Wah, manis. Sama. Ini lagi biar sih, Ke. Ini kesal itu, Pak. Ya. Paano natin na ito na customer na dito? Hindi na customer na dito. Paano ka ito dito? Ito taklo buran yun. Dahil nang pinis na ako nito sa dito. Tablet ito lo, pani bigya lo. Dahil nang kaya ko ah. Dahil nang piyup na lang. Andrea, mama. Ah, suku di sini. Ini juga liwe, suku di. Aro, jadi tu suku di lagi asa. Wah. Akhirnya tu pelak suku di na. Suku di lagi tak. Jere. Video lo asalnya lo luar naik. Cepat ya, bon. Sab lu lu lo. Yo. Kita mengerti video ini. Oh iya. No. Gaja, gaja. Gaju. Sekejap aja, panas bija-bija lagi. Enggak cari je, bani ka. Ekta sayang Maki, ekta sayang Muta. माथा मोटे दिखे कौन? ना मामा। ए। अच्छी पानी दे। कौन? ये तो खोलूँ। ना बंद। Biar dikit. Bawa siapa? Siapa? Dan guru ini pada. Kau ini dan nak? Kau nak nak? Kau nak nak? Lain. Tertinggal. Nanti lepas ni piya, rainbow ni. Misi aku, misi tu memang rainbow mana juga, kamu juga. Cepat suku dia gusir. Ha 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 ha. Siyempre pala naman, pero ha.